syukur alhamdulillah dapur sampai ke dapur. Ha, juadah untuk berbuka puasa kita yang pertama, sup tulang. Antara bahan-bahan untuk sup tulang, mestilah kena ada tulang. Ni dia. Ha, baiknya tulang kita beli tadi. Okey, bawang besar sebiji ataupun seulas bawang besar pun boleh, 3 ulas bawang putih. Halia besar ibu jari ayah korang. Minta maaflah. Orang bujang kadang-kadang terlebih sikit. Ha, tu dia. Cili padi, siapa nak pedas boleh pedas lagi. Ha, kita ada batang seleri. Ha, tak pun saderi pun boleh, ikut suka korang, korang nak sebut apa pun. Nah, ni daun sup, ni daun dia, yang ni batang dia. Okey, ubi kentang, lebih kurang 3 biji, limau nipis, tomato sebiji dan rempah sup. Meh, kita potong bawang dulu. Okey, bawang tak potong besar-besar sangat. Agak-agak tak payah besar-besar sangat, tak payah kecil-kecil sangat. Ha, sebab apa? Nanti dia terrebus dengan sup, dia lembik kalau potong nipis-nipis tu. Ha, agak-agak besar macam ni dah okey dah. Rasa bawang dia tu. Dia punya ha-ha-halia. Kalau nak blender semua juga boleh, tapi sup tu akan jadi pekat lah. Tapi kita nak buat dia, dia ada benda-benda macam ni. Dia orang cakap apa, dia punya bahan-bahan dia tu ada. Ha, bahan pejal dia ada, tak adalah dia jadi kuah semua nanti. Kalau korang blender semua, bawang putih, cecah cili padi. Ha, kita buang dia punya tangkai ni. Yang paling penting kita basuh, cuci-cuci, selawat. Ha, sebab apa nak jadi darah daging kita. Ingat tu sekejap. Cili padi ni nanti kejap lagi kita nak pakai. Kita boleh potong nipis-nipis pun boleh. Kalau kita nak belah macam ni pun boleh. Terpulang kat korang. Korang yang suka. Ha, kalau nak pedas lagi, korang potong macam ni. Ha, kan kejap lagi kawan-kawan korang makan sekejap lagi. Dia terasa. Ha, tadi. Kentang. Tak payah nak potong apa, 18 ke? Potong macam mana ke? Ha, potong macam ni sudah. Nampak tu. Ha, dah cukup. Kalau nak kecil lagi pun boleh, potong lagi kecil boleh. Sebab kentang ni kejap lagi dia nak pekatkan kuah juga. Ha, satu lagi, rasa manis dia tu original. Aku terlupa dah satu bahan lagi. Terlupa nak ambil daripada peti air tadi, balik-balik tadi terus letak dalam peti air. Terlupa nak keluarkan. Ha, tak apa, kita potongkan dulu tomato ni dulu semua. Kan kejap lagi saya pergi cari dalam peti air apa benda yang tak ada kat sini. Nampak, nampak tamak sikit. Ha, tu dia. Okey, dah potong dah macam ni semua, nampak tu. Tomato dah potong, batang sederi. Ha, potong macam ni. Nak nipis lagi pun boleh, nak kasar lagi pun boleh. Kita pulang kat korang. Ha, tu dia carrot. Lupa letak tadi kat sini. Minta maaf lah. Ha, duduk dalam peti air tersembunyi tadi. Lupa. Ha, potongan dia macam ni. Janji tercuci dah, basuh-basuh dah semua. Ha. Buat lah. Carrot ni kita belah dua macam ni pun boleh. Nak belah empat macam ni pun boleh. Ha, pulang. Kalau belah empat macam tu pun boleh, sedap juga. Sebab apa, nanti dia cepat lembut. Ha, carrot ni dia keras sikit. Limau, limau ni kejap lagi bolehlah kalau kita nak pakai kejap lagi, masa nak perah dalam tu. Ha, potong macam ni. Ha, nak perah ke dalam sup tu. Okey, daun sup nampak macam banyak, memang banyak pun. Ha, yang lebih-lebih ni kita boleh cincang atas dia, potong-potong, chop-chop, nanti kita tabur ke atas dia pun boleh. Kalau yang macam ni senang, simpulkan macam ni supaya kita apa, masak sup tu nanti nampak ni bau-bau dia daripada daun sup ni, wangi-wangi aroma dia tu keluar. Ha, alright, cun. Ha, dah nampak tu terbaik. Okey, dah siap dah semua macam ni? Jom kita masak. Nak masak sup tulang, ha, kena pakai periuk macam ni lah. Kalau kita pakai kuali lepih macam tu, memang tak ada kuah lah nanti. Mula-mula nak buat apa? Nyalakan api, panaskan periuk. Alright, masukkan sedikit minyak. Ni nama dia tulang. Nampak keras tu. Ha, ada daging sikit-sikit. Kalau makan tulang saja tak sedap juga. Kena juga ada daging sikit-sikit. Oh, dengar tu. Pastikan kita cuci betul-betul. Eh, tips untuk cuci apa daging lembu ni, boleh juga pakai tepung untuk hilangkan bau lembu tu, eh, bau daging tu. Kenapa saya goreng kejap daging ni? Sebab apa, kita nak ambil dia punya stok. Ha, masukkan bawang sikit. Bawang kita potong tadi tu. Halia. Bawang putih. Ha, masukkan je. Masukkan air untuk merebus. Ha, ni nama dia merebus. Tadi kita dah goreng, kita masukkan air untuk kita rebus. Alright, ada juga orang apa ni tanya saya macam mana nak bagi lembut daging tu. Ha, senang je. Kadang-kadang dia ambil sudu. Sudu-sudu besi ni dia lepaskan. Ha, daging tu jadi lembut. Macam kita tadi, kita dah gorengkan dia dah kejap. Daging tu dah apa orang cakap, dah soft, dah lembut-lembut dah sikit. Ha. Kita masukkan sayur-sayur yang keras. Ha, sayur-sayur yang keras. Sayur apa? Ini dia. Carrot. Masukkan. Carrot ada. Ha. Ubi kentang masukkan je. Tak susah mana pun masuk ubujang. Eh, goreng-goreng kejap, masuk air, dah boleh masukkan benda lain dah. Senang je, tak susah mana pun. Alright, ini nama dia sayur-sayur yang keras. Ha, macam apa? Ubi kentang, macam carrot ni dia keras. Macam seleri ni pun dia keras juga. Masukkan dulu.
batang celery. Batang celery. Ada juga basung putih celery gaji. Ha, tu celery pula selaku. Macam-macam. Kejap ya, tunggu dia mendidih kejap. Pastikan api jangan terlampau besar sangat, agak-agak aje. Kan mendidihkan kejap lagi dia naik buih kecil-kecil tu, kita dah boleh masuk serbuk sup dah. Alright, dah mendidih dah nampak tu. Buih kecil-kecil tepi-tepi tu dah naik dah. Ha, kita masukkan serbuk sup ataupun perencah sup kita. Nampak ni. Rempah sup eh. Ha. Alright. Lepas tu kita kacau. Bukan apa, kita masuk sikit demi sikit. Sebab apa, kejap lagi agak kurang baru kita masukkan lagi. Ha, nampak tu. Nampak warna sup dah naik dah tu. Okey, cili padi. Ha, masukkan je. Kita bagi kawan-kawan kita rasa pedas sikit. Asyik nak rasa sedap je. Ha, ambil kau. Alright, daun sup yang kita pintal-pintal tadi tu. Ha, nampak macam ni. Kan kejap lagi dia duduk dalam tu, dia wangi lah. Tak apa, kita selitkan dia sikit. Nak letak daun bawang pun boleh, nak letak daun sup pun boleh. Terpulang kat korang. Oh, tu dia. Bau memang sangat-sangat menarik lah. Ha, nak bau lebih-lebih, tak boleh. Makruh puasa nanti. Tu dia. Daging dia pun, ubi-ubi dia pun dah lembut dah. Ha, nampak tu ubi dia dah lembut dah. Tak percaya korang boleh tekan macam tu, putus. Nampak lekat putus dia. Ha, senang je. Daging nampak dah tertanggal lah daripada dia punya tulang. Tadi dia lekat lagi. Nampak dah tertanggal dah macam tu. Masukkanlah tomato. Ha. Lepas tu, perahkanlah sikit limau nipis. Bagi dia rasa kick sikit, masam-masam sikit. Nampak, nampak macam banyak kan, tapi sikit je, tak banyak mana pun. Nampak colour sangat-sangat menarik. Ada merah, ada hijau, ada kuning, ha, ada coklat daripada tulang tu. Nampak dia punya tengah tu pun, dia punya susum dia tu. Yang tu yang akan buat lebih terangkat kita punya sup. Rasa dia. Alright, masukkan sedikit garam. Nah, garam ni ingat eh. Lebih kurang dalam satu sudu je. Sebab apa? Sup ni dia kena masin sikit. Bulan-bulan puasa nak rasa tak boleh. Macam itulah. Gula sikit. Gak-gak je. Ha, nampak bertergabur gula. Satu, cukup. Lebih kurang dalam setengah sudu lah. Sebutlah dia hitam. Okey, gak-gak je. Alright, cantik dah sup kita. Ha, kontrol api dia. Kacaukan dia. Kejap je. Sambil-sambil cakap, jangan sampai tomato ni terkupas di kulit. Sebab apa saya masukkan last kali? Sebab tu saya nak masakkan, nak bagi betul-betul daging ni masak, baru kita masak tomato. Dah mendidih baik dah macam ni, tutup api. Nampak boleh cedok untuk kita hidangkan. Tu nampak tulang dia tu. Tertanggal daripada daging-daging tertulang, terasing daripada daging tu. Nampak daging asing daripada tulang dia. Ha, nak cakap pun dah tak boleh belik dah. Sebab apa? Supnya pasal tertelan air liur. Nampak. Sangat-sangat menarik. Kalau ada bajet lebih, bolehlah masak bayi dekat jiran. Memang bagus. Masak untuk orang berbuka puasa ni, terbaik. Banyak pahala dia. Ha. Ambil sedikit daun sup. Ha, nampak tu. Letakkan sikit macam tu. Limau sikit. Dekat tepi tu. Oh, nampak. Bulan-bulan puasa aku dah pandai dia plating aku punya makanan bagi nampak sedap. Bukan apa, nak bagi naikkan rasa untuk makan makanan sendiri. Selalu kadang-kadang masak, jangan nak makan. Nampak? Tu dia orang bijang. Sup tulang, tertelan air dia tengok. Senang je kan nak buat? Senang je kan? Bahan-bahan pun dah pergi beli dengan saya tadi kat pasar macam mana. Saya pun dah tunjukkan dah cara-cara macam mana. Ugi kalau korang tak masak sendiri, jual dah untuk berbuka puasa.